Ya, bos. Ah, bos, bawa di sana, bos. Aku aku di sana. Aku di sana. Ya udah. Aku di sana, tak ada hal. Jadi mau di sini. Double kill. Headshot. Mission accomplished. Hape apa? Hey. Apa yang baru? Apa? Tidak Ini buat apa ni? Eh, belakang bodoh. Tu apa ori ya? Ah, ni. Ya ni apa ori ni? Cool. Ori. Bro tape. What? What for? Dalam lagi. Tak dalam lagi. Ultra kill. Last kan. Tu kena main apa ni? Jalan. Siapa orang dari Jerman sial? Member Sean, member Sean lah. Member mah. Aku nak bagi dia koyak eh dengan speaky. Eh nak eh, dia marah aku pasal makan speaky. Mission accomplished. Take no prisoners. Fire in the hole. Entahlah Alif Padi. Bodoh amat main klemo. Kamu di kira aku bodoh lah. Ramai bagan. Kau tim. Kau tengok tim anjing. Habis dulu aku. Hei, tang. Tang eh, tang. Makan. Aku nak makan. Makan. Mission accomplished. Kau buka. Rocket load. Grenade. Grenade. Bab. Jangan gampang tu. Eh, macam mana tu? Mission accomplished. Oh, tu okey aku nak tu Nico tu. Headshot. Nama layak engkau buat man. Ya. Rocket load. Fire in the hole. Fire in the hole. Babi gua kena MP3 babi. Bodoh. Aku tengah tengok Rosma lah, beban itu ya. Aku apa? Tolak aku. Tengok kau tengah sedek keras dia ni. Babi dia tengah peringkau aku belakang kena. Bodoh, aku tengah makan babi. Bodoh. Grand kill. Nice. Mission accomplished. Fire in the hole!
babi tol. Babi lah. Tak mati. Dia kena helmet. Siap tak ni? Robot ni kan? Tapi aku lagi laju pada dia. Siapa punya game tu? Ya? L1 Body. L1 DD satu. DD satu lagi. Ada dua lah. Bodoh lah Cina ni. Cina ni main boy. Apa ni dia masuk ni? Nak laki Cina. Eh Pak Man, yang dalam BSM tu, yang budak yang cakap ID sampai 3,000 tu, ID apa? Tu ID Wolf. Ah, tu ID siapa? Tu aku dapat cara channel. Pening. Ah, itu yang kau waktu dalam BSM, kau kejap-kejap macam bangang nak tengok. Aku lagi bang. Aku berpening je lah. Dia pun cakap sekali. Asal tu Adi siapa? Adi dah Apple ke? Ah. Oh tu Adi Apple, lepas tu? Adi budak-budak dia. Alah tu apa? Bun. Bun? Ah, Cina. Oh, buntal, buncit sama dia. Lepas tu apa jadi? Tak tahu. Aku berpening je kata dah macam tu. Apa ni kau nampak man? Saya Cina ni mati eh. Saya macam ya Cina ni mati. Nampak? Oh. Alah bom aku tak keluar. Weh. Pedih babi. Dekat 10, 10, 3. Limperi juga kenapa elok dah mili tu. Mah, 10 mah. Oh butuh. Kakak. Tak lah weh. Weapon apa tu mah? Kill kau tu. Spam. Macam spam. Betul lah, macam spam. Benda semua kena memang makan BP eh. Eh, dekat ten tu. Elok dekat dah. Lurus.
Tak hati tu. Tengok. Hei, belakang. Depan mah. Telah. Nak apa apa sekali pakai. Meeting. Meeting lah. Mati. A bomb has been planted. Belakang A, belakang A. Dah. Depan A, depan A. Depan A, belakang A. Belakang A, belakang A satu. A bomb has been planted. Sir, keluar depan A. L, L, L. Aku salah tengok. Dalam A satu, dalam A satu. Tank rest. Oh. Excellent. Nice. Gigi kar. Tak ada. Tak ada mati. Woi, tepi ni. Rebat. Meeting dua. Meeting dua. Didi satu, Didi satu. Meeting dua. Ada satu ni, satu. Woi, awak pedih tak? Man! Kamal on, Kamal, Kamal. Tak, aku nampak. Aku menyerempak mandarin. Nah sini. Fire in the hole.
kat mini je. Kakak. Kan bos. Hey, dalam A satu, belakang A, belakang A. Dalam A dua, dua. Dalam A dua. Meeting, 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 meeting. Dalam A satu, dua. Allah. Dalam A. Belakang A. Kakak, kakak. Kakak satu belakang, belakang A. Depan A satu. Depan A, depan A. Depan A, depri. Depri tau. Mission failed. Dah cakap. Bodoh lah budak ni duduk dengan A. Tak sempat lain. Laju, laju lagi mana? Mak kau bodoh, diam. Ma, betul-betul ma, jangan sampai abang ni. Mak gajah. Mak kau bodoh, game sampai dengan mak-mak bal. Tak boleh. Woi, dia tembak kat dinding babi. Team victorious. Bodohlah bos.